Assalamualaikum dan selamat petang semua. Hari ini kita akan bincang tentang topik 7, carboxylic acid. Okay, 7.1, structure of carboxylic acid. Okay, kita lihat dulu structure of carboxylic acid. Carboxylic acids are organic compound which contain carboxyl group okay carboxyl C A R B O X Y L carboxyl group eh kalau you nampak C double bond O O H atau C O O H C O O H tu maksudnya C double bond O C double bond O O H, -O -O -H eh. carboxyl So general formula carboxylic acid kita boleh tulis RCOOH atau alkyl R to alkyl RCOOH atau sekiranya benzene ring kita boleh tulis aryl lah A R C O O H ha, seperti yang saya tunjukkan di bawah ni eh. kalau kata dia tak ada gelang benzene, dia alifatik carboxylic acid you um, can just put karboksil uh, dengan R alkil karboksil. Sekiranya ada benzen ring, kita put aril C double bond O OH. Okey, itu general formula for carboxylic acid. Ingat nah, uh, carboxylic acid is a weak acid, uh, organic acid. Organic weak acid contain carboxyl group as its functional group jangan kata dia ada karbonil dengan hidroksil eh salah. Dia ada karboksil group. Jangan pisahkan you you pecahkan kepada dua dia punya functional group salah Dia bukannya karbonil dan dia bukannya hidroksil. Dia adalah karboksil. Okey, penamaan nomenclature of carboxylic acid. So find the parent chain which contain the carboxyl group. Okey, mula-mula kita kena cari parent dulu yang ada carboxyl group. Jadi carboxyl carbon ni carbon number one. Number the chain, carboxyl carbon is carbon number one. Okay, carbon carboxyl tu jadi carbon number one. So you name the parent chain from corresponding alkane replace E ending with Oic acid. Misalnya kalau alkane methane kita gantikan dengan, uh, sebab dia karboxylic acid, so dia jadi metanoic acid. Contoh, eh, saya tulis kat sini. Misalnya kalau metane, satu karbon, alkin metane. Kalau karboxylic acid, dia jadi noic acid. So E itu ganti dengan oic. E i itu ganti dengan oic acid. Okey. Jadi N bukalah jadi metanoic acid eh. Satu karbon carboxylic acid. C double bond O H C double bond O O H ni double bond metanoic acid uh, carboxylic acid yang paling kecil lah. So metanoic, etanoic, propanoic, butanoic. Okay, dan karbon nombor satu adalah karbon yang ada karboksil. Lah. Misalnya kalau kata propanoic, propanoic, asid. Okey. Maksudnya dia ada tiga karbon. So, CH2, CH3. Okey, nanti kalau ada substituen aa, jadi karbon nombor satu dia karbon karboksi. Nanti kalau ada substituen metal ke pada karbon kedua ke. ah jadi kita numberkan lah kedudukan substituen metal tu tapi uh, kedudukan karboksil ni untuk dalam penambahan kita tak kita, bila nak tulis kita tak tulislah dia memang uh, dia memang di number 1 eh jadi tak payah tulis kita boleh letakkan number tu supaya kita nak letakkan number untuk substituen yang lain okey okey itu simple ha uh, ini beberapa contoh uh, carboxylic acid dengan dia punya common name eh dalam syllabus kamu perlu kamu perlu tahu juga common name common name tiga ni dalam syllabus ditera dinyatakan supaya kamu tahu dia punya common name. okey satu carbon karboksil karboksil asid adalah uh, metanoic acid uh, common name ni adalah formic acid dua carbon karboksil asid etanoic acid common name nya adalah acetic acid Ac itu maksudnya dua carbon, acetic acid. Okey, benzoic acid dia adalah common name. Ah uh, IUPAC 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 name nya adalah benzene carboxylic acid. Benzene carboxylic acid uh, tapi uh, jarang kita guna benzene carboxylic acid ni kita panggil benzoic acid. Uh, yang common name yang tel telah di uh, adalah diambil sebagai IUPAC name. Okey, ini contoh carboxylic asid yang mana ada substituen. Karbon karboksil, carbon number one. Okey, jadi ada metal pada karbon kedua. Jadi kita akan panggil, kita akan letakkan substituen tu di depan. Ah, parent name ni adalah propanoic acid, tiga karbon karboksil So, two metal propanoic acid ya kedudukan uh, metanil uh, apa tu methyl dinyatakan so to methyl propanoic acid uh, common name dia adalah isobutyric acid tapi tak perlu tahu lah ini uh, uh, saya cari jumpa dia common name dia tu adalah isobutyric acid okey yang kamu perlu hafal ni yang yang tiga ni Formic acid acetic acid benzoic acid uh, sebagai common name untuk carboxylic acid. Okay, physical properties. 7.3 physical properties. So, carboxylic acid ni dia ada carboxyl group. C double bond O, O, H. Jadi, uh, ada atom oksigen yang lebih elektronegatif terikat dengan O dan terikat dengan Uh, ada atom elektrik negatif O terikat dengan karbon dan dengan hidrogen. Eh. Jadi di sini uh, O lebih elektrik negatif berbanding karbon. Jadi O tu adalah uh, dia lebih elektrik negatif, so dia akan menarik elektron. Tu so, karbon akan jadi kekurangan elektron lah. Begitu juga dengan di sini O ni lebih lebih negatif kan? bila bonding dengan H, O lebih negatif, hydrogen partially positif. Okay, jadi oleh kerana adanya O yang terikat dengan C dan juga ada O yang terikat dengan H, maka ada possible hydrogen bonding antara molekul satu molekul karboksilik asid dengan uh, molekul karboksilik asid yang lain eh adanya hydrogen bond. Oh, eh, ingat lagi tak hydrogen bond. Hydrogen bond tu adalah daya tarikan antara dua molekul. Bila mana dalam satu molekul tu kita akan ada hydrogen atom terikat dengan atom yang elektronegatif contohnya O F O N eh. Ingat lagi ha. Atom. elektronegatif negatif tu sama ada F, N, O. Ha. dalam kes karbosil asid ni dia adalah O lah. Hydrogen, bond, hydrogen bonded secara kovalen dengan atom yang elektronegatif negatif dalam satu molekul dia akan buat daya dengan molekul jiran yang ada atom yang elektronegatif. Misalnya dalam kes kita ni O eh. Dan O tu ada sepasang lompeh. Untuk membolehkan dia adanya hidrogen bond, jadi ini adalah hidrogen bond. Syaratnya dalam satu molekul adanya hidrogen atom yang terikat secara kovalen dengan atom yang elektronegatif. hidrogen dia terikat secara elektronik terikat secara covalent dengan atom yang elektronegatif. Jadi hidrogen tu bila terikat dengan atom yang very elektronegatif hidrogen tu partially positifnya besarlah. Sebab oksigen ni partially negatifnya besar. Jadi hidrogen ni kekurangan elektron eh? Oksigen tu banyak yang akan menarik elektron ikatan covalent. Jadi uh, berkutuk ikatan OH itu uh, atom dia elektron negatif partially negatifnya besar. Jadi bila daya tarikan antara molekul yang mempunyai halogen atom yang mempunyai apa ni ketepatan elektron yang sangat rendah bila berjiran dengan molekul jiran yang mempunyai ketepatan elektron yang sangat tinggi, ini akan membentuk daya tarikan yang dikatakan sebagai hydrogen bonding. Jadi ini antara dua molekul yang berkutub eh? atau pola. Jadi dia sejenis hydrogen bonding ini adalah sejenis uh, dapur forces tapi oleh kerana kekuatannya lebih berbanding dengan dapur-dapur forces yang biasa. Jadi nama tu ditukar kepada hydrogen bonding untuk membezakan uh, kekuatan yang uh, sangat kuatlah antara dua molekul ni daya yang yang terbentuk ni sangat kuat. Jadi dia adalah uh, apa ni dapur-dapur yang luar biasa lah kekuatannya. Okey, jadi dina, dina, dinamakan sebagai hydrogen bonding. Jadi di sini kamu nampak kan uh, bila mana ada hydrogen atom hidrogen atom ikat secara covalent dengan atom yang elektronegatif contohnya O kan hidrogen tu akan buat daya dengan molekul jiran yang mempunyai elektronegatif atom ha, jadi begitu juga dengan bahagian yang atas ni di bahagian OH dia ada hidrogen buat daya dengan molekul jiran yang ada atom yang elektronegatif. Ada haja yang terikat secara kovalen buat daya dengan molekul jiran yang merupakan atom yang elektronegatif yang ada lone Ini ada lone ni, hujung ni. Ada O, C double bond O tu ada lone pair. Jadi sekurang kena kena ada sepasang lompeh. Okay. Jadi ini Uh, daya tarikan antara dua molekul karboksilik asid dalam keadaan macam ni kita panggil dimer bila bahagian uh, OH dan bahagian O pada C double bond O tu membuat daya dengan molekul jiran ya. kita panggil dimer lah macam polimer kalau polimer dua apa ni banyak molekul bersambung-sambung Panggil polimer. Yang ini dimer. Dia membentuk dimer. Dimer ni bila mana dua molekul membuat daya antara antarusia molekul ini melalui hidrogen bond. Kita panggil dimer lah. So ini dimerization bagi karbosilat asid. Jadi maksudnya di sini karbosilat asid sebab pembentukan dimer melalui hydrogen bonding antara dua molekul ini menjadikan boiling point carboxylic acid adalah adalah tinggi. Okey. Jadi di sini kita nak bandingkan uh, perbezaan antara carboxylic acid mungkin dengan alkohol dengan etin dari segi dia punya uh, boiling point dia. Ha kita boleh tengok sini about selic acid 4 carbon kalau kita bandingkan dengan a butene 4 carbon alkine ataupun alkohol okey yang mempunyai bilangan okey saya mungkin okay, saya, saya bandingkan dengan kita kita tengok molekul yang samalah eh kita tengok ni eh. okey saya tengok molekul yang sama bila kita bandingkan Okay, at uh, propanol, one propanol, bandingan butin, uh, more or less the same, dengan uh, ini, ya uh, etanol acid, lebih kurang sama, wait dia eh. Jadi nampak etanol banding dengan etanol dan uh, butin, Uh, propanol, 1 uh, one propanol, one propanol, one propanol dan uh, butin. Mereka mempunyai molecular weight yang lebih kurang sama, tapi boiling point dia uh, carboxylic acid sangat tinggi boiling point. Okay, jadi jadi is something to do with dia punya carboxyl group tu lah. Yeah. Carboxyl group itu bila mana dia ada C double bond O OH jadi antara dua molekul tu akan membentuk dimer. Okey. Jadi that's why ya eh, uh, carboxylic acid yang saya cakap ni adalah point nombor dua ni eh. Carboxylic acid boiling point dia higher berbanding dengan alkohol. Alkohol ada ada bond juga sebab ada OH tapi disebabkan carboxylic acid membentuk dimer dengan adanya hydrogen bonding antara dua molekul itu banyak hydrogen bonding dan sangat kuatlah hydrogen bonding tersebut yang menyebabkan boiling point bagi carboxylic acid lebih berbanding dengan alkohol walaupun alkohol pun ada OH group ada hydrogen bonding Berbanding bandingkan alkene yang tak ada hydrogen bonding tak ada hydroxyl group tak ada carboxyl group eh jadi karboksilik asid lebih lebih tinggi boiling pointnya. Disebabkan oleh hydrogen bonding lah ya. Eh. Disebabkan oleh adanya carboxyl group membentuk dimer. Okay, membentuk dimer hasil daripada hydrogen bonding. Okay, boiling point of carboxylic acid B is higher than alcohol F and alkene E of similar size Cause by the hydrogen bonding, because carboxylic acid dia form dimer with more and stronger hydrogen bonding. More and stronger hydrogen bonding, eh tak bina halakus ni. Stronger hydrogen bonding. Uh, OH uh, alcohol ada hydrogen bonding juga, tapi kira weaker lah hydrogen bonding dia. Nah kalau bute uh, dia tak ada langsung. Uh, hydrogen bonding between molekul. Jadi uh, hydrogen bonding ni luar biasa lah. Ha. Dia punya kekuatan dia menyebabkan boiling point dia sangat-sangat tinggi. Nampak? Ha? Berbanding dengan alkohol, berbanding dengan uh, alkin. Okay, sekiranya kita bandingkan uh, molecular size yang berbeza iaitu A, B, C dan D. ya Antara carboxylic acid, satu karbon, dua karbon, tiga karbon dan empat karbon. So, didapati boiling point dia semakin uh, bertambah dengan bertambahnya bilangan karbon. Uh, as the number of carbon increase, molecular size akan increase. Uh, yeah. Jadi di sini carboxyl group dia semua sama tapi yang berbeza itu adalah size of alkyl yang attach pada karboksil. Jadi bila size of carbon tu meningkat, number of carbon increase, size of alkyl meningkat, molecular size kita kata the overall meningkat lah. So van der Waals forces dia bergantung kepada molecular size. Kan? Kawasan kawasan uh, daya tarikan antara molekul ada juga van der Waals forces eh selain daripada hydrogen bonding ya. Eh. Jadi di sini perbezaannya adalah van der Waals forces lah bila mana number of carbon increases. van uh, der Waals forces semakin meningkat eh, bila number of carbon increase. Okey. That's why boiling point increase. Okey, satu lagi faktor uh, physical properties yang penting iaitu solubility of carboxylic acid dalam air. Oleh kerana karboksil asid dia ada karboksil group. Jadi ada dua bahagian lah. Iaitu hydrophobic area. Sorry, hydrophilic area ni O COOH ni ada hydrophilic. Hydrophobic tu yang tak suka. Hydrophobic. Ya, R yang hydrophobic. Dan karboksil yang hydrophilic. Hydrophilic, Ini hydrophilic. eh. Jadi ada dua bahagian. Jadi sekiranya a uh, number of carbon increase maksudnya size of alkyl increase atau hydrophobic dia increase so solubility akan decrease lah. Okey sebab bila mana carbon tu semakin panjang sifat dia tu sifat uh, yang tak suka air tu semakin besar jadi yang bahagian yang suka air tu jadi uh, kurang kurang memainkan peranan lah ha? tak dia akan di apa dia akan di suppress lah maksudnya di apa uh, kekuatan dia tu tak nampak lagi lah eh. Ha? dia tak akan jadi tak larut dalam air lah sekiranya size of alkyl increase. Solubility decrease with increase molecular weight because size of R iaitu yeah, alkyl the hydrophobic area increase ya boleh solubility decrease with increasing molecular weight lah sebab number of carbon increase to molecular weight increase because of the size of alkyl increase iaitu the hydrophobic area tu yang tak suka air. Okey, so lagi panjang karbon, lagi kurang melarut, ya. Dia dah jadi macam sifat macam alkin kan, yang hydrophobic ni semakin banyak, karbon tu semakin besar. jadi karboksil tu tak jadi apa ni, tak dapat memainkan peranan dia lah. Yang kalau kau larut dalam air tu jadi tenggelam lah ya maksudnya. Dan solubility akan increase with the number of carboxyl. Uh, kalau kata banyak carboxyl, uh, lebih melarut. Ha, uh, acid ni dia melarut tu sekadar 4 carbon saja. Eh. acid of low molecular weight up to 4 carbon are completely miscible in water. Uh, lebih daripada 4 carbon dah tak larut dalam air dah. Okay. So ini saya tunjukkan molekul carboxylic asid macam mana kita nak tunjukkan hydrogen bonding nak tunjukkan dia macam mana dia melarut dalam air jadi kamu tunjukkan uh, adanya hydrogen bonding antara uh, C double bond O tu O O dengan H ada boleh buat hydrogen bonding H molekul air ya O karboksil ataupun H uh, karboksil asid dengan O molekul air. Ha uh, boleh ada hydrogen bond. Jadi hydrogen bond Uh, bila adanya hydrogen bond antara molekul air dengan molekul karboksil asid menunjukkan dia boleh larut dalam air lah. Tapi asalkan apa ni dengan alkil ni mesti kurang lah. Up to only four carbon saja. All together with the carboxyl lah. jadi dia agak suka melarut bila bergantung kepada nilai size R tu. Okay, jadi kalau kata kamu diminta untuk menunjukkan bagaimana carboxylic acid boleh larut dalam air kamu tunjukkanlah ikatan hidrogen yang terbentuk antara kan, H-atom eh? bond kamu nampak tak ni? Ni ada hidrogen bond eh. Hydrogen bonding. Label, kan Ya, bila O, molekul karboksilik asid pada C double bond O tu, O tu buat daya dengan H molekul air. Ataupun H karboksilik asid buat daya dengan O molekul air. Ha, jadi dia boleh larut lah dalam air. Dengan syarat untuk larut sepenuhnya kalau saiz R ni kecil sahaja. Okay. All together 4 carbon. Jadi Uh, kena kurang daripada uh, dia kurang daripada 3 lah untuk dia larut sepenuhnya. Okey, jadi itu cerita solubility of carboxylic acid dalam air. Okey, kemudian preparation. Okey, ini sebenarnya adalah ulangan masa kamu dah belajar di alcohol, reaction of alcohol akan menghasilkan uh, karbonil. Uh, Reaction of alcohol menghasilkan karbonil. Okay. Uh, dan juga karboksilik asid. Eh, uh, karbonil dan karboksilik asid lah. Ingat tak? Daripada alkohol menghasilkan karbonil Uh, kemudian daripada karbonil akan menghasilkan karboksilik asid. Eh, ini kita cakap tentang penyediaan karboksilik asid. Karboksilik asid adalah keadaan yang paling teroksida lah sebab kamu tengok karboksilik asid ni dia ada banyak O kan. Banyak alkohol O ada satu. banding dengan uh, aldehyde kan O ada satu juga. Jadi karboksilik asid ni adalah keadaan yang uh, teroksida paling paling tinggilah berbanding dengan alkohol dengan aldehid. Jadi karboksilik asid boleh sediakan daripada sama ada kita mengoksidakan uh, primary alkohol dan atau kita mengoksidakan aldehid. Ha jadi kamu dah jumpa ni eh. Masa kita belajar alkohol, alkohol menghasilkan karboksilik asid. Masa kita dah belajar aldehid, aldehid akan menghasilkan karboksilik asid. Okay. alkohol primary eh alkohol primary alkohol primary akan menghasilkan carboxylasik kan bila dioksidakan dengan strong oxidizing agent sama ada you guna uh, potassium dichromate acidified panas ataupun you guna potassium permanganate acidified panas atau you gunakan chromic acid ha uh, you akan mendapat Produknya adalah carboxylic acid. Bila primary alkohol itu teroksida sampai habis, menghasilkan carboxylic acid. Di sini, uh, etanol akan menghasilkan etanewic acid. Okay. Daripada primary alkohol, akan menghasilkan carboxylic acid bila dia uh, strong oxidizing agent. Dehyde juga, akan menghasilkan karboksilik asid eh. bila kita oksidakan aldehid akan menghasilkan karboksilik asid same thing uh, reagen yang sama boleh digunakan masa mengoksidakan primary alcohol okey Kemudian kita lihat pula reaction bagi karboksilik asid. Okay, kamu kena faham yang karboksilik asid ni adalah asid, asid organik. Organik asid, weak organik asid. Jadi uh, tindak berdasarkan sifat dia karboksil asid itu sebagai asid lah. Karboksil okay. asid dia ada karboksil tu jadi H pada OH yang akan kita putuskan. Karboksil okay, asid ini dia akan mendermakan dia punya proton H. Jadi di sini yang akan terputus adalah ikatan OH tu. Carboxylic acid dia akan donate dia punya H to acid dengan base lah base eh. Carboxylic acid tentu akan tidak balas dengan base. Okey. sama ada group 1 dengan group 2 metals sebab group 1 group 2 adalah very strong base. Very strong strong base. Kata dia boleh bertindak balas eh, very strong base. Jadi reactionnya carboxylic acid, ha take note kat sini ya. nampak kan saya tunjukkan sini. Ha, H2 akan di dibuang. Jadi O akan combine dengan Na menjadi garam. Jadi di sini ada O minus Na plus kan? Nak letak pun tak apa, tak letak pun tak apa. Hidrogen tu akan release sebagai hidrogen gas. Okay. Jadi asid tindak bang dengan, dengan base menjadi garam. ada ikatan ionik antara O dengan Na ya jangan letak ikatan covalent, jangan buat garis. Jadi kalau buat sel asid tindak mas dengan metal either group 1 atau group 2 sebab metal group 1 group 2 ni adalah very strong base. Sodium uh, group 1 adalah alkaline metal. Uh, group tu adalah alkaline earth metal. Uh, both are alkaline metal. So boleh tidak berasa dengan carboxylic acid. Cuma di sini take note ya. Eh, kalau kata uh, react dengan group 2 metals. Jadi group tu dia akan uh, donate two electrons. Jadi Mg2 kan. Let's see Mg here. Mg2 Jadi O ni O minus one. Jadi kena ada dua lah dua anion untuk um, base formula garam dan hydrogen gas akan release. Ha, jadi kamu boleh letakkan kat sini Kamu silic acid perlu 2 moles untuk react dengan 1 mole of magnesium. Okay, jadi itu sama macam reaction of uh, alcohol eh, so, yang kamu dah belajar sebelum ni. Alkohol juga merupakan weak acid. Jadi alkohol juga tindak balas yang sama seperti carboxylic acid. Boleh tindak balas dengan uh, very strong base metals of group 1 and group 2. Uh, tapi untuk tindak balas dengan base, hanya carboxylic acid je boleh tindak balas. Base contohnya NaOH, sodium carbonate sodium hydrogen carbonate. Ah, ha, alkohol tak ada tindak balas dengan kalau kamu cuba ingat balik, reaction dengan alkohol, alkohol tak ada tindak balas dengan NaOH, tak ada tindak balas dengan sodium carbonate, tak ada tindak balas dengan sodium hydrogen carbonate. Sebab alkohol tu kekuatan acidity dia lebih lemah berbandingkan carboxylic acid. Carboxylic acid dia lebih pe jadi carboxylic acid boleh bertindak balas dengan strong base. Jadi sodium hydroxide ni adalah strong strong base manakala sodium carbonate dengan sodium carbonate adalah weak base weak base jadi carboxylic acid dia boleh tindak balas even with weak base tapi a uh, alkohol tidak tak boleh tindak balas weak base tak boleh strong base pun tak boleh ha jadi tak untuk alkohol tak ada kan kamu ingatlah alkohol Reaction dia tak ada dengan NaOH dengan sodium hydrogen dengan sodium hydrogen carbonate. Ha, jadi ini membuktikan yang carboxylic acid itu lebih basic lah berbanding dengan alkohol. Sebab carboxylic acid dengan strong base dia boleh. Even weak base pun dia boleh tindak balas. Okay. Jadi carboxylic acid bertindak balas dengan strong base. So dia ada untuk menghasilkan garam dan air lah eh note tadi dengan metal menghasilkan halogen gas. Ini dengan lautan aqueous, sodium hydroxide akan menghasilkan garam dan air. Na plus OO minus kalau grup. Kalau ini sodium hydroxide. Kalau dengan sodium halogen carbonate, akan menghasilkan garam juga. Plus minus Na plus O minus plus air sama tapi carbonate dia akan release carbon dioxide. Ha, jadi kamu boleh tengok. Nah make sure sodium dia so carbonate dengan sodium carbonate ni akan menghasilkan CO2. Carbonate tindak balas dengan asid dia akan menghasilkan carbon dioxide CO2. Okey. Jadi ini ya tindak balas a uh, carboxylic acid dengan base ni neutralization with a base ni merupakan membuktikan yang carboxylic acid itu adalah lebih baik lah berbanding dengan alkohol. Kalau kata nak explain kenapa carboxylic acid boleh bertindak balas dengan uh, base melalui neutralization mana kalau alkohol tidak, uh, kamu boleh uh, buatkan tindak balas ini ini membuktikan yang karboksil asid lebih basic lah berbanding dengan alkohol. Okey. So ini tidak balas asid base eh? Okey, yang ketiga ni adalah tindak balas esterification. Kamu dah buat dalam amali yang karboksil asid bila tindak balas dengan alkohol akan menghasilkan ester. Memangkingkan asid. Karboksil asid react with alcohol in the presence of catalyst iaitu concentrated acid to produce ester which has a characteristic of pleasant fruity odor. Ha ester ni dia berbau wangi. Ha, Essen kebanyakannya adalah ester. Nah ha, ini esternya eh ester dan air. Yang terbentuk apabila carboxylic acid tindak dengan alkohol. Jadi uh, take note kat sini reaction adalah reversible dan dia kena ada catalyst H plus sebagai catalyst sama ada sulfuric acid atau ada chloric acid okay, jadi apa yang berlaku di sini carboxylic acid OH ikatan COH tu akan diputuskan jadi, OH akan dikeluarkan manakala bagi alkohol yang putus antara ikatan O dengan H yang putus. Ini putus. Jadi OH tu diganti dengan OR alkohol. Jadi OR ini och 2 CH3 adalah bahagian daripada alkohol. Ini. Make sure you salin betul lah. Ha? Jadi daripada O tu yang akan join pada karbon kar karboksil C double bond O. Okay. potong pada OH sambung dengan OR alkohol. Boleh. Okay. Jadi kamu uh, kamu salin uh, part of carboxylic acid OH tu kamu keluarkan gantikan dengan OR alkohol. Jadi O yang, kedua ni O, C. Nampak eh? O, C. Ah, uh, the missing H, the missing. H, the missing eh. C, H, H3, H3. Okey. Boleh. Siapa saya highlightkan kat sini. Jadi ini bahagian carboxylic acid. Kamu salin. Bahagian carboxylic acid. Kamu gantikan O R alkohol. Sambung. Gantikan menggantikan OH carboxylic acid tu. O R O R Tengok joining dia betul-betul eh. Bahagian karboksilik asid. Dan salin. Salin bahagian, bahagian karboksilik asid. Dan kamu sambungkan dengan OR alkohol. O, lepas tu tengok joining dia ada C, C lepas tu dia ada H dan CH3. O, dia ada C, ada H, dia ada CH3, ada CH3. Betul lah, joining dia bagi betul lah. Okey, jadi itu tindak balas yang terakhir. Jadi pendek je lah untuk uh, carboxylic acid. Ni, jadi saya uh, berhenti sampai situ. Ya, yeah. jadi uh, lepas ni kita akan buat tutorial pula. Jadi, uh, saya berhenti sampai situ. Okey, kamu boleh kalau kamu tak faham kamu boleh tanya dalam kelas nanti ya okey cuba sampai sampai situ assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh